Baik, saudara, pelbagai inisiatif dilaksana pihak sekolah dalam usaha memastikan pelajar dapat meneruskan pembelajaran dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Bandar Baru Serting Jempol menggunakan kaedah pandu lalu untuk menyerahkan modul pembelajaran dan pengajaran dari rumah PDPR kepada pelajar. Menurut pengetuanya, Faridah Sulan, usaha itu mendapat sambutan 100% daripada pelajar dan ibu bapa yang hadir untuk mengambil modul yang disediakan guru meliputi semua subjek sehingga 7 Mac depan. Beliau tidak mahu ada di antara pelajar yang ketinggalan berikutan faktor ketidakmampuan mengakses jalur lebar dan kekang berada di kawasan luar bandar. Beliau berkata demikian kepada RTM di Jempol. Seramai 554 pelajar sekolah berkenaan daripada tingkatan 1 hingga 5 disediakan modul PDPR. PDPR dilaksana pada hari persekolahan menggunakan aplikasi WhatsApp dan Telegram.